Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik. Fal اليوم ان شاء الله نلتقي مره ثانيه. في الماده TAC اثنان 5-1 251. Okey, untuk Arabic photorealism ya. Okey, selamat kembali kita. Ke selepas raya ni kan, selepas raya kita kembali semula untuk minggu yang ke-6. Okay, so kita dah belajar 5 bab hari tu untuk 5 minggu. Okay, jadi harapnya kita ada buat ulang kaji lah untuk 5 bab yang sebelum ini ya. Dah selesai. Okay, kita mulakan kelas insyaAllah dengan qiraah doa. Okay, mungkin Afiq. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي واهل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا واعطنا ولا تحرمنا واسرنا ولا تؤسي علينا واردنا واردنا وارض عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. شكرا أفيك. ده macam imam dah tu. Okay. Bagus. Alhamdulillah. Okay. InsyaAllah hari ni Fatin Hanani berkejar-kejar bersama dengan siapa tu? Alia. Pandai awak buat eh. Okey. Alright, Nurul Hanifah ada. Kemudian kita Farah, mana Farah? Aina Farah. Sini. Mana tu Farah? Dah main game 4G dah awak ni. Saya kat sini. Saya tak nampak macam cari benda tersembunyi ni. Okey. Alright, lah basah. Okey. Alright. Okay, kita tengok dulu apa yang kita nak belajar hari ni ya. Okey, saya dah share tadi. Okey. Mungkin awak boleh tengok kita punya Teams balik. Okey, senara Teams. Okey, boleh nampak ni. Kita punya the first general tu, general bahagian team tu. Okay, saya semak dulu awak punya files. Alright, sebelum kita mulakan ad-darsu as-sadis, pelajaran kita yang ke-6 hari ini, kita semak dulu latihan. Ni latihan ni semua dah hantar belum ni? Yang bab yang ke-5 hari tu, sebelum raya. Ni sudah. Boleh kira ni. Okay, tak boleh share eh? Ini tak boleh share, ni masing-masing punya. Alright, okay. Kemudian kita ada simulasi. Saya nampak simulasi masih ada yang belum hantar lagi ni ya. Simulasi. Okey, untuk semakan ya. Boleh hantar dah sebab sekarang ni minggu yang ke-6. Okey, minggu yang ke-6, minggu yang ke-7 ataupun paling lambat minggu ke-8 kita dah kena hantar untuk presentation ya. Skrip simulasi awak. Okey. Jangan hantar roleplay pula. Roleplay belum lagi. Simulasi dulu yang berpasangan tu. Alright. Kemudian ni latihan Arab Hidayah ni. Kenapa pergi ke sini? Dragkan dia dekat bab ni. Dekat folder ni. Alright. Kemudian sebelum kita pergi kepada bab yang ke-6 tu. Okay. Saya cek dulu. Okey, saya buka yang ni ya. Baik, nampak ya? Hal ra'aitum lawhah hadhihi lawhah ni. Boleh nampak semua? Nampak, boleh jelas. Okey, jaya. Okey, syukran. Okey, boleh tengok buku awak jugalah ya, sama je. Dia punya muhtawayat tu ya. Baik. Al-lughatul arabiyyah li aghradin siyahi siyahah athaniyah. Okey, yang kedua ya. Okey.
Alright, sebelum ini, qabla hadha, qabla al-Eid, qabla al-Utlah, sebelum raya hari itu, kita dah belajar kat darasna khamsah mawadi', ada lima tajuk yang kita dah belajar, iaitu fi markaz syurtah, hal anta marid, aina nahnu al-an, Eid Sa'id dan al-malabis. Okay, vocab-vocab ni sangat penting ya. Okey, macam fi markaz asyurtah tu, kita ulang kaji sekejap. Fi markaz asyurtah, kita belajar al-mufradat, al-ta'abir, kemudian uslub, al-jumal, ayat-ayat. Bagaimana kita nak bercakap, kita nak buat aduan, syakwa kan? Syakwa, aduan di balai polis. Contohlah, kalau awak pergi ke negara Arab, tiba-tiba fajaatan awak punya amtiah tu, barang tu, surikat, dicuri. Jadi, vocab ni lah yang penting untuk awak gunakan untuk awak buat syakwa. Syakwa apa dia? Aduan di balai polis. Okay. So, kena tahulah syurti tu apa, as-sa'ih, amti'ah, mushtabah bih. Okay. Mushtabah bih tu suspek kan. Kita pun ada belajar vocab-vocab untuk yatas dia, ataupun kita nak sifatkan, kita nak ceritakan tentang bentuk muka kan, mustadir, kemudian dia punya baldawi ke, punya sirih, dia punya ada syarib, okay, ada nadab, tai lalat, kemudian dia punya rambut dia macam mana, syiruhu, apa ni, selak ke, botak kan, itu semua tu kita nak gunakanlah. Okay. Kemudian bab yang kedua tu mengenai kalaulah kita sakit, idza kunta marid, contohlah kalau awak sakit nak pergi mana, mustashfa ataupun al-iyadah, okay, hospital ataupun klinik, ya. Jadi kita perlukan mufradat lah, al-jumal ataupun al-ta'abir, kena tahulah apa tu doktor bila kata dalam Arabiyah, tabib, hospital, mustashfa, al-iyadah, klinik, kemudian asma al-adwiyah, nama-nama ubat kan, syarab, krim, vitaminat dan sebagainya. Okay, kita belajar itu. InsyaAllah. Kemudian untuk tajuk yang ketiga ni, aina nahnu al-an. Inilah tajuk yang kita kalau kita sesat jalan. Ta'ih at-tariq. Kita sesat jalan. Okay, nak pergi ke satu tempat lah. Kemudian kita nak nas'al syakhsun, seseorang tu kita nak bertanya pakcik ke, nak bertanya makcik ke. Okay, so kita kena gunakan vocab-vocab ini. Okay, okay, kita dah tak perlu dah guna. Sebelum ni kan kita boleh kan yang saya cerita tu kan, ada yang pergi ke negara Arab kemudian nak cakap sesat jalan kan, tapi tak tahu vocab tu dalam bahasa Arab, tiba-tiba dia teringatkan surah Al-Fatihah tu, ihdinas siratal mustaqim tu kan, jadi dia nasib baik orang Arab tu faham kan, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus kan, nasib baik dia faham. Right, sekarang ni kita dah ada vocab, bagaimana kita nak cakap kita ni sesat jalan. Okay, ana ta'ih at-tariq. Kalau perempuan, ana ta'ih at-tariq. Okay, so kita boleh gunakan vocab tu. Jadi bila orang Arab dengar kita sebut vocab tu, teruja dia untuk menjawabkan. Siap hantar lagi ni, pergi bawa naik sayarah kereta dia, pergi hantar. Kan, maksudnya kalau orang Arab ni kalau dia tahu, dia nampak kita pandai bercakap Arab, kita ada vocab yang canggih-canggih sikit, dia agak amat menghargailah. Ya? Okey. Itu untuk tajuk yang ketiga. Kemudian kita ada Eid Sa'id. Ini sesuailah dengan Aidilfitri kita. Jadi kita belajar hari itu tentang ihtifalat, sambutan, ya, sambutan Aidilfitri. Kemudian kita berkenalan dengan tajuk-tajuk, vocab-vocab yang berkaitan dengan cara nak sebut selamat hari raya, Aidil Sa'id, Aidil Mubarak, okey, cara sebutan dia, cara kita nak respon, kullu am wa antum bi khair, semua tu kita dah belajar dekat tajuk yang keempat.
ثم نأتي إلى الدرس الخامس. pelajaran yang kelima ialah al-malabis. Okey, al-malabis ni kita berkenalan dengan tajuk-tajuk ataupun vocab-vocab, kosakata, al-mufradat, tiga bahasa tu saya sebut. Okey, tentang al-malabis. Al-malabis al-malayuyin, okey, orang-orang Melayu, baju kurung, baju kebaya, baju Melayu. Thumma na'ti ila al-malabis al-siniyin, ciongsam, okey. Al-malabis al-hunud, orang India kan, seperti kurta wa ghairiha dan lain-lain lah. Alright. Dan di bawah tajuk al-malabis ni juga kita ada al-mikyaj, makeup. So belajar bagaimana nak sebut gincu dalam bahasa Arab, ahmar, ahmar syafah, okey, dan sebagainya. Okey, itu secara ringkaslah untuk 5 bab. Kita revise balik sebab lepas raya ni kan makan banyak ketupat rendang, dia punya ingatan tu takut tersasar sedikit. Jadi kita revise lah, right? Okey. Dan tajuk-tajuk ni awak boleh gunakan ni untuk simulasi awak. Okay, tak perlu nak fikirkan ayat-ayat luar untuk simulasi. Ya. Sebab tu mungkin tak bergerak saya punya folder simulasi tu kan. Sebab mungkin terlalu memikirkan ayat-ayat yang bombastik yang di luar daripada kita belajar. Ambil je yang ini ni, modify je. Guna saja sebab kita nak praktis apa yang kita belajar kan. Okay. Alright. Okey, ada hal andakum ayu soal? Ada soalan? Sebelum kita masuk kepada bab yang ke-6 ni. La ustazah. Alright. Hanifah? Mana kawan-kawan awak yang macam main PUBG tadi tu? Okey. Okey, so kita mulakanlah ya. Dah pukul 10.13 ni. Okey, hari ini insya-Allah macam biasa kita akan dahulukan vocab dulu. Okey, the next class baru kita akan buat latihan. Macam biasalah. Alright. Sanati ila ad-darsu as-sadis, pelajaran yang ke-6. Okey, yang inilah. Ha hiya lu'batuna at-taqlidiyah. Ini dia permainan kita tradisional. Ha, terjemahan dia. Ubah sikitlah. Ini dia permainan tradisional kita. Right? Ha hiya lu'batuna at-taqlidiyah. Ini dia permainan tradisional kita. Alright. Lu'bah taqlidiyah tu permainan tradisional ya. Ha hiya, ini dia. Pemanati ila al-hiwarul awal, ana aqra awalan. Okey, saya baca dulu kemudian saya akan point lah. 2-3 pasangan untuk baca al-hiwar, hadal hiwar. Baik, al-hiwarul awal baina Awansh wa Abdullah. Abdullah. Alright. Ya sadiqi, hunaka ma'rad al'ab at-taqlidiyah fi qaryati fi wilayah Kelantan. Hayya bina nusafir ila hunaka. Abdullah, sahih? Hadhihi fursah dhahabiyah. لم أعد أصبر لمشاهدة ذلك المعرض. متى سنغادر؟ أوانش، غدا إن شاء الله. عبد الله، ما هي الألعاب التقليدية المشهورة عندكم؟ أوانش، هناك ألعاب مختلفة مثل غاسين وواو وواين كوليت وغير ذلك. Okay. طيب. Okay. بيندق جتو. Right. Okey, kita tengok ma'anil kalimat, ya, maksud perkataan, maksud perbualan ini. Baik, okey, sebelah sini ada peta ni, okey, dia boleh bantu awak lah untuk pengecaman makna. Ma'anil kalimat, makna-makna perkataan. Ma'rad, pameran. Ini kita dah jumpa dulu masa belajar bahasa Arab 3 dulu. Ma'rad. Ada tajuk khas tentang ma'rad. Baik. Al-al'ab at-taqlidiyah, permainan-permainan tradisional. Tadi lu'bah, lu'bah taqlidiyah, permainan tradisional. Al-al'ab ni, dia punya jama' dia. Ya, jama' permainan-permainan tradisional. Fursah zahabiyah, peluang keemasan. Fursah tu peluang, zahabiyah keemasan. Lam asbir, saya tidak sabar. Lam a'ud asbir, saya tidak sabar.
Sanughadir, kita akan bertolak. Sanughadir, kita akan bertolak. Sa tu akan. Nughadir tu fi'il mudhari' untuk kami, ya. Baik. Okey, ini bantuan perkataan. Thumanati ilal hiwar. Awanj. Awanj ni awang lah, ya. Ya sadiqi, wahai kawanku. Okey, ada ya ni, ada kata ganti nama ya, ya. Okey, saya, kawan saya. Hunaka, terdapat ataupun di sana. Ma'rad al-ab at-taklidiyah, pameran permainan-permainan tradisional. Okey, fi di qaryati, kampung saya. Fi di wilayah Kelantan, negeri Kelantan. Okey, wilayah ni maksudnya negeri, ya. Terdapat terdapat pameran permainan-permainan tradisional di kampung saya di negeri Kelantan. Baik, hadhil jumlah al-ula, ayat pertama. Hayya bina nusafir ila hunaka. Hayya, jom. Hayya bina, jomlah kita. Nusafir, kita pergi. Nadhab. Nusafir boleh samakan dengan nadhab. Kita pergi ila hunaka, ke sana. Baik, Abdullah, sahih, betul. Hadhihi fursah dhahabiyyah. Ini peluang keemasan. Fursah tadi maksudnya peluang. Dhahabiyyah, keemasan. Okay. Golden chance. Okay. Lam a'ud asbir. Saya tidak sabar. Kalau awak nak cakap saya tidak sabar, gunalah yang tu. Lam a'ud asbir. Okay. Limusyahadah, untuk melihat. Musyahadah, melihat. Dhalikal ma'rad, pameran itu. Baik. Okey. Mata sanughadir, bila kita akan bertolak. Bila kita akan bertolak. Fi'il mudhari' tadi dia campur dengan sin akan, ya. Baik. Awanj, ghadan insya-Allah. Esok insya-Allah. Jika diizinkan Allah. Baik. Abdullah, ما هي الألعاب التقليدية المشهورة عندكم؟ Apa dia permainan tradisional yang terkenal? Yang terkenal dalam kalangan kamu? Bahasa dalam kalangan kamu. Itu bahasa DBP itu, dalam kalangan. Apakah dia permainan-permainan tradisional yang terkenal dalam kalangan kamu? Okey. Hunaka awanj, hunaka al'ab mukhtalifah, terdapat. Hunaka ni boleh juga awak terjemahkan di sana. Tapi kita tengok situasinya. Kat sini saya lebih prefer untuk terjemahkan dia terdapat. Ya. Terdapat al'ab mukhtalifah. Permainan-permainan yang berbagai. Mukhtalifah tu berbagai, ya. Mithlu, seperti. Gasing, wawaw dan waw. Wawayang kulit. Dan wayang kulit. Waghir dhalika dan lain-lain. Okey, gasing, waw, wayang kulit tu adalah kata nama khas. Jadi kita tidak perlu terjemahkan ila lughatil arabiyah. La nahtaj ila terjemah ila lughatil arabiyah. Kita tidak perlu terjemahkan ke dalam bahasa Arab. Kita boleh guna yang BM punya lah, ya. Baik. Okey. Faham tum? Okey, faham tum? Hal indakum ayu soal? Soal? Tak ada soalan? Tidak, Ustazah. Jelas, ya? Tidak. Ya, Alhamdulillah. Syahira, ada Syahira? Syahira? Ya, Syahira Nadia. Aina Syahira? Azanisa. Azanisa. Okay. Alright. Syahira tak dapat ni, mic problem lah bahasa. Okay. Maafil muskilah. Alright. Okay. Syahira masih di kerubung ke atau di hostel?
Aina anti? Fi kerubung atau fi bait talaba? Fil karya. Okay. Fil karya. Alright. Okay, kita dah habis untuk perbualan yang pertama. Al-hiwarul awal. Okay. Seperti biasa kita akan terus kepada ta'abir ataupun al-asal, al-jumal. Iqra' thumma raddid. Ada tiga ni. Alif, ba' dan jim. Right. Baik. Untuk alif ni kita ambil daripada ayat yang hayya bina nusafir. Ni. Ayat yang pertama ni. Hayya bina nusafir ila hunaka. Marilah kita pergi ke sana. Okey, pergi ke sana. Baik. Okey. Hayya bina nusafir ila hunaka. Marilah kita pergi ke sana. Hayya bina nadhhab ila hunaka. Hayya bina natajawwal ila hunaka. Jadi vokab-vokab yang pernah awak belajar dulu boleh masukkanlah. Okey, nadhhab, pergi, kita pergi. Natajawwal, kita bersiar-siar. Natajawwal ni daripada Arab 2 dulu. Arab 3 pun ada. Okey, natajawwal, al-jawlah. Maksudnya bersiar-siar. Hayya bina nusafir ila hunaka, marilah kita pergi ke sana. Baik, hayya bina nusyahidul al'ab at-taklidiyah. Marilah kita menonton permainan-permainan tradisional. Hayya bina nughadir halan. Marilah kita bertolak sekarang. Nughadir tadi maksudnya bertolak. Dekat sini. Senughadir. Bertolak. Hayya bina nughadir. Marilah kita bertolak. Halan ni sama maksud dengan al-an. Sekarang. Sekarang. Baik. Rasanya yang ni kita boleh praktis ni. Okay. Siapa yang boleh buat ayat? Buat satu ayat. Hayya bina. Gunakan kata kerja fi'il mudhari'. Okay. Cuba. Marilah kita makan sekarang. Macam mana nak cakap? Cuba. Ustazah? Ya. Saya nak try Ustazah tapi bukan makan lah. Boleh. Boleh Ustazah. Puasa eh? Salah jangan, salah jangan marah Ustazah. Okay, fadal. Hayya bina yakra'u al-Quran. Okay, hayya bina yakra'u al-Quran. Betulkan sikit je Afiq, nakra'. Oh, baik Ustazah. Okay. Betul tu, okay, cantik. Hayya bina nakra' al-Quran. Okay, kalau yakra' ni dia dia membaca. Sekarang ni kita nak jemput kita. Hayya bina nakra' al-Quran. Okay, bagus ya Afiq. Okay, tafadal, sila. Siapa yang nak cuba lagi? Marilah kita minum sekarang. Marilah kita makan sekarang. Marilah kita pergi ke pusat membeli belah. Sekarang dah tak ada PKP dah boleh keluar. Okay. Marilah kita pergi ke taman. Cubalah Hanifah. Azhar, saya nak cuba. Okay, Izwan, tafadhal. Hayya bina nashtahid fi sabilillah. Allahuakbar. Mumtaz. Hayya bina nashtahid fi sabilillah. Okay. Mumtaz. Jayid. Kreatif. Right. Okay. Farah, cuba Farah. Marilah kita tidur sekarang, Farah. Marilah kita tidur. Tidur apa eh? Noun eh? Noun betul. Tapi dalam bentuk kata nama. Kalau fi'il mudhari'? Marilah kita. Sekejap. Kita. Okey. Hayya bina. Marilah kita tidur kan? Betul. Nanam halan. Okey, Mumtaz. Hayya bina nanam al-an. Okey, halan. Okey, Hanifah daripada tadi tengok saya. Okey, cuba satu ayat. Saza dengar tak?
Ah, dengar Asma. Okay. Sami. Hayya bina nazhab ila al-mahallah at-tijariyah halan. Okey, mumtaz. Jaya. Hayya bina nazhab ila mahallah at-tijariyah halan ataupun al-an. Okey, syukran ya Hanifa. Alright. Okey, kita pergi Sasa. Kepada ada soalan? Saya perlu menutup kamera sebab lag. Apa tu? Saya kena tutup kamera sebab lag. Sorry, Sasa. Okey, okey lah bahasa. Alright. Lag. Yalah, masalah kita internet lah ya kalau ODL ni. Alright. Tak apa, saya record. Bila-bila masa boleh tengok. Alright. Seterusnya kita tengok ba sahih hadhihi fursah dhahabiyyah. Sahih hadhihi fikrah ha'ilah. Sahih hadhihi lu'bah nafi'ah. Okay. Sahih betul. Hadhihi fursah dhahabiyyah. Ini peluang keemasan. Okay. Sahih hadhihi fikrah ha'ilah. Okay. Sahih betul. Ini idea yang hebat. Ha'ilah tu maksudnya hebat. Ha'ilah. Hebat. Ya? Sahih. Hadhihi lu'bah nafi'ah. Betul. Ini permainan yang bermanfaat. Bermanfaat. Okay. Kemudian kita ada yang ketiga. Okay. Sekejap lagi kita buat bacaan ya. Okay. Kita habiskan dulu usluk. Alright. Samping tu boleh tengok gambar. Dalam buku tak ada gambar. Ini saya baru je letak gambar yang saya pilih sendiri. Ini permainan apa ni? Ma ismu al-lu'bah, hadhi al-lu'bah. Pernah main ke tak ni? Tak pernah. Yang nombor dua tu. Welcome fun. Tak pernah. Tak pernah. Tahu tak nama apa? Tak. Nama apa permainan ni? Congkak ni pernah nampak lah kan? Yang ini. Rakam al-thaniyah ni. Surah thaniyah. Gambar kedua. Ni permainan ni upih pinang nama dia. Ni upih pinang. Awak ni tahu ke tidak upih pinang tu apa? Dia tahu game dia tapi tak tahu nama official game dia. Tak tahu, Ustazah. Permainan, ya. Kenal tak upih pinang? Tak. Pinang ni dia pokok pinang. Pokok pinang pun mungkin tak kenal ni. Pinang tahu pinang? Buah tahu. Pinang. Pokok pinang tahu. Pokok ni yang tinggi kurus tu kan? Haa. Alright. Siapa yang biasa duduk kampung dia tahulah pokok pinang. Tapi sekarang pokok pinang pun dah tak ada dah. Pokok pinang tu dia tinggi, kurus. Dia kurus lagi daripada pokok kelapa. Pokok kelapa gemuk juga. Nahif jiddan. Nahif. Nahif jiddan pokoknya. Okay. Dia punya daun dia tu. Kita panggil dia upih. Jadi itulah yang budak lelaki baju kuning tu. Dia yang bawa budak lelaki yang baju belang tu. Menggunakan upih tu. So dia orang kira macam sibak lah. Sibak ni pertandingan. Pertandingan upih pinang. Jadi siapa yang boleh tarik ke depan nombor satu. Dia macam nombor lari juga. Dia lah yang dapat nombor satu. Ini permainan kampung dulu. Saya pun sempat main ni. Masa kecil-kecil dulu ya. Baik. Gambar surah Al-Falisah ni gambar apa ni? Mana yang ada? Dalam panjang. Okey, pandai. Sempat lagi main? Sempat. Ke main guna komputer? Kan, sekarang ni ada apps galah panjang. Kan, guna komputer je. Alright. Okey, kalau sempat tu, Alhamdulillah. Kita masih lagi boleh berkenalan dengan al-'ab at-taqlidiyah. Permainan-permainan tradisional ya. Macam kat atas ni saya letak gambar wow, gasing, wayang kulit. Type. Okay. Okay. Na'ti ila jim. Lam a'ud asbir li musyahadah dhalikal ma'rad. Okay. Lam a'ud asbir li musyahadah dhalikal ma'rad. Okay. Lam a'ud asbir. Tadi maksudnya apa? Saya tidak sabar.
ke atas ni ayat yang kedua ni ataupun ayat yang bahagian Abdullah ni, lam a'ud asbir, saya tidak sabar. Lam a'ud asbir li musyahadah dhalikal ma'rad, saya tidak sabar untuk menonton pameran itu. Lam a'ud asbir li musyahadah tilkal lu'bah, saya tidak sabar untuk menonton permainan itu. Ini permainan itu, tilka lu'bah. Itu tilka lu'bah permainan, ya. Thumma lam a'ud asbir li ru'yah ula'ikal mumathilin. Saya tidak sabar untuk melihat. Ru'yah ni sama maksud dengan musyahadah. Musyahadah, ru'yah. Untuk melihat ula'ikal mumathilin, pelakon-pelakon itu. Ula'ika ni dia jamak daripada zalika. Kalau zalika untuk seorang, ula'ika ramai. Tapi maksudnya itu. Okay, itu. Pelakon-pelakon itu. Mumathilin tu maksudnya pelakon-pelakon, ya. Mumathilin jamak, right? Okay, thumma na'ti ila al-hiwar tsani. Okay, qabla an na'ti ila al-hiwar tsani, ana uridu an asma minkum aqra'ah. Antum sataqra'una, awak perlu bacalah, ya. Okay, saya nak dengar bacaan qira'ah. Qira'ah kita dah mendengar, istimak sudah. Okay, kita cuba untuk apa tadi? Kemahiran istimak mendengar sudah. Awak dengar apa yang saya saya ceritakan pada hari ini. Kemudian kita dah ada kemahiran al-kalam. Al-kalam bercakap tadi, yang ada respon untuk bercakap tadi. Thumma na'ti ilal qira'ah, membaca pula, ya. Okay, membaca. Alright. Okay, kita cuba baca Awan Shua Abdullah. Okey. Permainan tarik upih. Alright. Hidayah, boleh Hidayah baca untuk yang pertama tu, mulakan dengan Awang. Awang, Awanch. Okey. Kemudian Hidayah, okey Mai, Hidayah. Okey Zaza. Alright. Okey Hidayah. Suma Aina Afiqah. Okey, Aina. Aina Afiqah. Ataupun ada masalah apa-apa, Aina Afiqah. Okey. Ustazah, Aina ada Ustazah. Dia share device dengan saya. Alright. So Aina Afiqah baca untuk yang Abdullah tu. Okay. Hidayah, Hidayah, Awanj, Aina Afiqah, Abdullah. Okay. Fadal. Tafadala. Ya sadiqi, gunaka ma'rad al-ab at-taklidiyah fi Koreati fi wilayah Kelantan. Hayya bina nusafir ila huna. Okay. صحي هذه فرضة ذهبية أخرى هذا بيا ذهبية ذهبية لم أعود أصبر لمشاهدة ذلك مغاد متى سنغادر سنغادر Godan, insyaAllah. Alright, Mama. Mahia al-ab taklidiya al-mashhura indakum. Baik. Gunakan al-ab muhtalifah, mismu, jasing, wawaw, wawayang kulit, wawarizalik. Okey, jayin. Okey, gunakan al-ab muhtalifah, mislu, jasing, wawaw,
wayang kulit wa ghairu dhalik. Okey. Satu pasangan lagi saya nak minta bacaan. Okey, kita dengar daripada Khairani. Okey, yang belum bersuara lagi. Khairani dia dah bersuara tadi. Okey, dah bahasa. Boleh. Khairani ya. Okey, thumma Rabi'atul Irnani. Ada Rabi'ah. Ada Ustazah. Alright. Faddal. Khairani ibda. Ibda'i ya Khairani. Okey, mulakan dengan Khairani. Ya Sadiqi, hunaka ma'rad al-ab at-taklidiyah fi karyati fi wilayah Kelantan. Hayya bina nusafir ila huna. Okey, cantik. Jamil. هذه فرصة ذهبية لم أعد أصبر لمشاهدة ذلك متى سنغادر؟ أوكي، جلعين دقوا بقص، أوكي؟ يراني؟ غدًا إن شاء الله. أوكي جاي. أوكي إرناني. إرناني ممكن لاين دا بابا بعكس يا. أوكي. لا بأس. أوكي أنا أقرأ لإرناني. ما هي الألعاب التقليدية المشهورة عندكم؟ أوكي واصلي يا خيراني. هناك ألعاب مختلفة مثل غاسين وواو ووايش كوليد وغير ذلك. أوكي جيد. أوكي شكراً يا خيراني وربيعة الإرناني. أوكي ربيعة الإرناني ممكن لاين تبقى كبعض كان. أوكي لا بأس. Alright kita terus kepada إقراء ثم ردد. Okay. أتيكا إقرأي أتيكا. Rakam wahid. Ustazah, Atika ke toilet? Okey. Yang bersuara tu? Azanisa. Okey, Azanisa. Okey. Tafadhal. Tafadhali. Ikra'i. Di mana Ustazah? Hayya bina. Alif. Hayya bina. Baca tiga-tiga tu Ustazah? Satu saja. Satu saja. Hayya bina nusafir ila hunaka. Okey. Maksud saya ketiga-tiga lah alif tu. Oh, okey. Okey. Hayya bina nusafir ila hunaka. Hayya bina nusyahidu al-al'ab al-taklidiyah. Hayya bina nugadir halan. Okey, syait. Okey, syukran ya Azanisa. Okey. Saya ingatkan awak tanya baca tiga-tiga alif bajim ni. Okay. Alright. Ba. Ba. Okay. Syukran Azanisa. Kita minta Farah. Baca Farah. Ba. Sohi. Hazihi kursada habiyah. Sohi. Hazihi fir afikrat. Ha'ilah. Sohi hazihi lu'bah nafi'ah. Okey, jahit. Okey, syukran ya Farah. Thumma na'ti ila jim ikra' ya. Fatin Hanani. Fatin. Hello, saya dengar tak? Okey. Jahit. Jim. Lam a'ud asbir limusyahadah dhalik al-mi'rad. Al-ma'rad. Al-ma'rad. Lam a'ud asbir limusyahadah tilka al-lu'bah. Lam a'ud asbir liru'yah ula'ika al-mumathilin. Okey, Syahid. Okey, syukurannya. Ya, Fatin tadi tak? Fatin Hanani. Okey. Fatin Hanani.
Ayat makrot tadi tu. Mungkin dalam buku awak tu, dia tulis baris bawah. Ha, sebab biasanya tulisan komputer ni, alif lam tu kalau awak nak tulis nanti untuk skrip, alif lam kena tarik sikit. Shift J tak silap saya. Shift J. Ha? Tarik sikit lepas lam tu, baru sambung dengan huruf min. Barulah kalau awak baris, dia tak jadi baris bawah. Kalau awak tak tarik alif lam terus mim, dia akan automatik tulisan tu dia jadi baris bawah. Dia tak jadi baris atas. Ya. Kalau awak nak tulis nanti alif lam, kemudian shift J, shift J. Kemudian baru sambung dengan mim. Baru cantik. Alright. Okey, kita dah baca. Seterusnya kita pergi kepada al-hiwar tsani. Qabla an nadhhab ila al-hiwar tsani, hal 'andakum ayyu su'al? Ada soalan ke? Boleh tanya. Dibelanja. La, ustazah. Okey, ya, Farah? Okey. Seterusnya, Hanifah, kita pergi kepada al-hiwar tsani, perbualan kedua. Baina Abdullah wa Awansha. Okey, kita punya perbualan kali ini saling berkaitan, ya. Okey. Saya baca dulu. Ana aqra Abdullah. Madha yal'ab waladuka ya Awansh? Innahu gharib jiddan. Hal huwa yuyu Malaysia? Ha ha ha. La, ismuha Gasing. Hiya lu'bah taklidiyah indal Malayuyin. Hakadha? كيف تلعبونها؟ إنها مثيرة للإهتمام. تكون مثل يويو هنا تدور. تعال يا عبد الله أدلك على كيفية اللعبة. هل عند العرب لعبة تقليدية؟ طبعا هناك ألعاب عديدة مثل رقص السيف والخربقة. Okay, kita nak kenalan dengan nama-nama permainan. Baik. Okey, kita tengok dulu ma'ani al-kalimat, maksud perkataan. Okey. Gharib jiddan. Pelik ataupun aneh sangat. Muthirah lil-ihtimam. Menarik perhatian. Muthirah tu menarik. Al-ihtimam, perhatian. Ya. Tudawwar, berpusing. Tudawwar, berpusing. Eh, tudawwar. Fi'il mudhari. Ya. Okey. Adulluka. Adulluka, saya tunjukkan awak. Adullu, saya tunjukkan ke awak. Lelaki, ya. Kalau perempuan, adulluki, ya. Raksah as-saif, tarian pedang. Raksah ni tarian, as-saif pedang. Al-khurbaqa, permainan tradisional orang Arab seperti domino. Gambar dia, kalau saya cari dekat Google tadi, khurbaqa dia ni macam ni. Nak macam main dam pun dia juga. Ada juga panggil syatranj, iaitu catur. Mungkin jugalah. Okay. Tapi ke Arab dia panggil khurbaqa. Macam dam tak? Ada batu-batu lagi. Ha. Okay. Batu-batu tu dia letak dekat lubang-lubang tu. Macam dam lah kot, kan? Khurbaqa. Yang ini raksah as-saif. Okay. Raksah as-saif. Tarian pedang. Tu dia bawa pedang tu, saif ni, ya. So dia raksah, menari. Tu dia punya ni lah, tradisionalnya. Okey, kita berbalik semula kepada hiwar athani, perbualan kedua. Madha yal'ab waladuka ya Awansh? Okey, apakah yang anak lelaki, walad ni anak lelaki, ya, son. Anak lelaki awak bermain, wahai Awansh. Okay. Innahu gharib jiddan. Sesungguhnya sangat pelik. Okay. Sangat pelik. Hal huwa yuyu Malaysia. Adakah dia yuyu Malaysia? Abdullah ni orang mana ni? Mesir agaknya, kan? Yuyu. Yuyu ni, ni lah gambar ni macam saya letak dekat sebelah ni. Yoyo. Macam gasing itulah, tapi dia permainan yang lebih moden, ya. Okey. Awansh. Ha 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 ha. La. Tidak. Ismuha gasing.
هي لعبة تقليدية عند الملايويين. Ianya permainan tradisional dalam kalangan orang Melayu. Al-Malayuyin ni orang Melayu lah. Ya. Indah ni saya terjemahkan dia dalam kalangan. Ikut bahasa DBP, bahasa Melayu sekarang. Digunakan dalam kalangan. Bukan di kalangan, ada juga. Di kalangan boleh juga. Tapi lebih famous sekarang indah ni. Dalam kalangan ya. Okay, ismuha gasing, namanya gasing, ianya permainan tradisional dalam kalangan orang Melayu. Ha kadha, oh begitu, kaifa tal'abunaha, bagaimana awak bermain ataupun kamu semua bermainnya. Tal'abuna ni fi'il mudhari' untuk antum ya. Tal'abuna, awak bermain dengannya lah. Okay, bagaimana awak bermain? Innaha musirah lil ihtimam, sesungguhnya, innaha tu sesungguhnya, musirah menarik, lil ihtimam perhatian. Takun mithlu yuyu, seolah-olah seperti yuyu, takun mithlu tu saya terjemahkan seolah-olah seperti yuyu. Hina tudawar, ketika dia berpusing, tudawar berpusing, hina ketika. Okay, ketika berpusing. Baik. Ta'al ya Abdullah. Okay, marilah wahai Abdullah. Adulluka, saya tunjukkan awak. Tadi ada ya, dalam ma'ani tadi saya tunjukkan awak. Adulluka. Ala kaifiyah al-lu'bah. Saya tunjukkan awak cara-cara. Kaifiyah tu cara-cara al-lu'bah bermain. Okay, saya tunjukkan awak cara-cara bermain. Hal 'indal Arab lu'bah taqlidiyah? Okey, adakah dalam kalangan orang Arab permainan tradisional? Permainan tradisional. Okey. Jadi Abdullah ni kita dapat tahulah dia ni orang Arab ya. Al-Arabi, okey, orang Arab. Okey, taba'an sudah tentu. Hunaka terdapat al'ab 'adidah, permainan-permainan yang berbagai, adidah ni berbagai ataupun banyak ya, kafirah. Okey. Mithlu seperti raqsah as-saif, tarian pedang. Mainan rupanya tarian pedang ni ya. Okey, khurbaqa dan inilah damaji ya. Damaji. Khurbaqa namanya. Orang Arab panggil khurbaqa, ha? Alright. Okey. Hadha huwa al-hiwar. هذه هي الجمل الجمل المهمة. Okay. Ayat-ayat yang penting lah yang mungkin anda tastakhdimunaha, yang awak boleh gunakannya. Okay, hal عندكم أي سؤال قبل أن نأتي إلى الأسلوب اقرأ ثم رد في سؤال؟ لا أستاذة. Okay, jadi, alright. Okay, kita terus kepada اقرأ ثم رد. Okay, alif. Innaha musirah lil ihtimam. Okey, kita ambil daripada ayat yang ke ni, perbualan yang ketiga yang Abdullah ni. Qala Abdullah innaha musirah lil ihtimam ya. Sesungguhnya ia menarik perhatian. Innaha musirah lil juhud, innaha musirah lil difa. Apa benda lil juhud ni? Lil difa. Okay. Innaha musirah lil juhud, innaha musirah lil ad-difa. Okay. Innaha musirah lil ihtimam, sesungguhnya ia menarik perhatian. Innaha musirah lil juhud, sesungguhnya ia menarik juhud. Juhud ni maksudnya macam usaha, menarik kepada usaha ataupun kerajinan kita lah juhud ni ya. Okey, menarik untuk rajin untuk berusaha. Okey, maksud juhud tu. Innaha musirah lid-difa, sesungguhnya ia menarik untuk dipertahankan. Lid-difa, difa tu pertahan. Okey, pertahankan. Sesungguhnya ia menarik untuk dipertahankan. Okey, itu musirah. Summa ba. Okey, musirah ni dia tidak banyak sangatlah untuk kita peluang untuk membuat ayat
Biasanya kita gunakan innaha mufirah lil ihtimam. Sesungguhnya ia menarik perhatian. Ini selalu kita gunakanlah. Baik, okey. Thumma ba hadhihi lu'batuna at-taqlidiyah ismuha waw. Ini dia permainan tradisional kita namanya waw. Ini dia permainan, ini permainan tradisional kita namanya waw. Innaha mutahaddiyah. Sesungguhnya ianya mencabar. Mutahaddiyah kat sini maksudnya mencabar. Okay, Arab 2 ada, kita pernah jumpa dulu perkataan mutahaddiyah. Bahagian bab yang kedua ko al-hiwayah hobi. Dah tak ingat dah kan? Mutahaddiyah dia muncul balik. Maksudnya mencabar. Sesungguhnya ianya mencabar. Hadhihi lu'batun at-taqlidiyah ismuha batu saramban. Betul ke tidak saya sebut seremban eh? Saramban. Batu apa? Hanifah, kita sebut ni. Saramban. Seremban. Seremban. Dia batu seremban. Seremban. Seremban ke seremban kan? Seremban. Boleh. Oh, bukan seremban ke? Seremban nak. Seremban. Rare. Okey. Alah bahasa. Tak apalah. Ini permainan tradisional kita namanya batu seremban. Nak sebut pun susah kan? Seremban, seremban, seremban. Okey. Innaha musalliyah. Innaha musalliyah, sesungguhnya ianya menghiburkan. Musalliyah tu menghiburkan. Batu seremban. Inilah. Okey. Mungkin awak pun pernah main ni. Alright. Innaha musalliyah, sesungguhnya ianya menghiburkan. Baik, hadhihi lu'batun at-taqlidiyah ismuha congkak. Ini permainan tradisional kita. Ismuha namanya congkak. Ini permainan tradisional kita namanya congkak. Innaha musirah lil ihtimam. Sesungguhnya ia menarik perhatian. Ayat tadi tu. Alright, okay. Itulah dia. Uslub ataupun al-jumal, al-muhimmah. Al-hiwar thani untuk perbualan kedua. Alright. Okey, hal indakum ayu soal? Fi soal? La ustazah. Okay. Ustazah. Alright. Okay. Kita buat bacaan ya, yang mana belum baca lagi. Okey. Saya dah tulis kat sini Hidayah sudah, Aina, Khairani, Irnani, Azanisa. Atikah dah balik daripada tandas ke Atikah? Dah Zaza. Okey. Syahira mic rosak, dia terkecuali lah nak buat macam mana. Okey. Atikah. Atikah wa Hanifah. Okey. Alright. Fadali ya Hanifah wa Atikah. Atikah ibda'i, mulakan. Abdullah. Eh, faddali Atika. Atika, tafaddali ya Atika. Okay, Aina Atika. Hilang pula dah Atika. Alright, kalau Atika tak ada ataupun mungkin ada masalah internet kan. Okay, dah baksa. Saya kejap. Mana? Lain silap kejap. Alright, okay, dah baksa. Abdullah ni Ustazah, saya start dulu. Abdullah. Okey, awak mulakan dulu. Maza yal'ab waladuka ya an apa ni? Awang apa ni? Okey. Awang innahu gharib jiddan. Hal huwa yuyu Malaysia? Okey. Ha ha.
La, ismuha gasing. Hiya lu'bat taklidiyah inda al-Malayuwiyin. Okay, Jayid. Okay, fadhal ya Atika, Abdullah. Hakaza kaifa tal'abunaha innaha musirah lil ittimam takuna mislu yuyu hinal tadawar. Tadawar. Okey, Jayid. Okey, Tuma Awanj. Ta'al ya Abdullah adulluka ala kaifiyah al-lu'bah. Hal inda al-Arab lu'bah taklidiyah? Taba'an hunaka al'ab adidah mislu ro'soh saif wal husbaka. Hurbaka. Husbaka. Hurbaka. Hurbaka. Okey, Jayid. Okey, syukran Atikah wa Hanifah. Alright, kita, mungkin boleh baca seorang lagi, satu pasang lagi. Okey, Nurin Maisarah, boleh? Saya. Okey. Yang share device tu saya tak nampak nama kat sini ni. Nurin Maisarah, okey. Nurin Nuwaira. Hanifah dah jeling. Siapa sebelah? Sofia share device dengan saya. Alright, Sofia. Okey. Sofia tafadhal. Tafadhal ni. Nurin, Maisarah, mulakan. Sofia, Awanj. Okey. Mazat. Saya ke Nurin? Kita berdua lah. Nurin, Maisarah. Oh, Nurin, Maisarah. Nurin, Nuwaira, tunggu dulu. Kita next. Ha? Nurin, okay. Maisarah dan Sofia. Saya start ya, Ustazah. Okey, faddal. Faddali. Maza ya'la waladuka ya Awanj? Sekali lagi, yal'ab tu. Yal'ab. Saya cakap yal'ab lah. Ya ke? Okey, tak apa. Okey, cuba sekali lagi, sekali lagi. Baiklah. Maza yal'ab waladuka ya Awanj? Innahu gharib jiddan. Hal huwa yuyu Malaysia? Jayid, okey. Hahaha, la ismuha gasing, hiya lu'bat taqlidiyah inda al-Malayuwiyin. Hakaza, kaifa tal'abuhuna? Tal'abunaha. Tal'abunaha. Innaha. Tal'abunaha. Innaha musira lil-ihtima. Okay. Takun misal yoyo hina tudawar. Okay, Jayid. Alright. Okay, Tuma, Awanj. Ta'al ya Abdullah adiluka ala kaifiyah al-lu'bah hal inda al-arab lu'bah taqlidiyah. Taba'an hunaka al'ab adida mitla roksa al-saifu wal khurbaqa. Okey, Jayid. Okey, syukran ya Nurin wa Sofia. Alright. Afwan Ustazah. Okey. So, kita dah habis al-hiwar thani. Thumma na'ti ila ikra' thumma raddid. Okey, ikra' rakam alif ya Nurin Nuwairah. Nurin Nuwaira, ikra rakam alif. Ustazah, dengar tak? Okey, Asma. Innaha musira li'al-ihtimam. Lil-ihtimam. Lil-ihtimam. Okey. Innaha musira li'al-juhud. Innaha musira li'ad-difa'. Okey, Jai. Okey, syukran ya Nurin Nuwaira. Okey, kita tengok ba. Okey, yang belum baca lagi. Okey. Sebelah Hanifah ada lagi yang share. Hanifah, ya, Sofia. Alia Zulaikha. Okey, Alia Zulaikha. Faddali. Ba.
Hazihi lu'batuna al-taklidiyah ismuha waw. Innaha mutahadiyah. Alright. Hazihi lu'batuna al-taklidiyah ismuha batu sarimban. Okay. Innaha musaliyah. Jayid. Hazihi lu'batuna al-taklidiyah ismuha apa tu? Congkak. Innaha musirah lil ihtimam. Okey, Jai. Okey, syukran ya Ani dan Zulaifa. Congkak ni, congkak. Tapi sebut dengan dalam bunyi Arab dah. Congkak. Alright. Okey. So kita dah habis ya. Intahaina min al-hiwar al-thani wal-salib. Okey, thumma na'ti ila al-tadrib. Sedikit latihan. Yang ini ikhtar al-ijabah as-sahihah. Pilih jawapan yang betul. Okey, nah jawapannya di sebelah sinilah. Baik, yang ini awak boleh buat untuk setengah jam yang terakhir nantilah ya. Okey. Kemudian kita pergi the last yang terakhir al-akhir untuk perbualan kita bab yang ke-6 ya. Darsu as-sadis kita ada 3 perbualan. So inilah yang terakhir ya. Baik. Al-ziarah ila ma'rad al-funun lidifa'an nafsi. Panjang tajuknya. Ziarah tu lawatan. Lawatan ke pameran. Pameran apa tu? Al-funun, seni. Funun, seni. Art. Lidifa' untuk mempertahankan. An-nafsi diri. Apa tu? Seni mempertahankan diri. Al-funun lidifa'an nafsi. Seni mempertahankan diri. Okay. Ma'rad pameran. Jadi maksudnya ialah ziarah ila ma'rad al-funun lidifa'an nafsi. Lawatan ke pameran seni mempertahankan diri. Baik. Okey. Al-hiwar thalis aidan baina Awansh wa Abdullah, masih lagi watak yang sama Awansh wa Abdullah. Okey, dalam gambar ni ada gambar apa? Surah kungfu ya, kungfu. Right? Seni mempertahankan diri dalam bahasa Arabnya kita sebut al-funun lidifa'an nafsi. Al-funun lidifa'an nafsi. Hafal tu ya. Funun lidifa'an nafsi. Baik. Awanj, nahnu al-an fi ma'rad al-funun lidifa'an nafsi. Kami sekarang di pameran seni mempertahankan diri. Okay? Pameran seni mempertahankan diri. Abdullah, azim, hebat. Sami'tu an fan kung fu min qabl. Sami'tu an fan kung fu min qabl. Saya telah mendengar, sami'tu ni fi'il madhi untuk saya ya. Sami'tu, saya telah mendengar an tentang fan seni. Okey, tadi kita jumpa funun. Funun ni jamak. Jamak kepada fan. Fan satu. Funun jamak. Fan maksudnya seni, al-funun seni-seni. Okey. Fan seni kung fu min qabl sebelum ini. Okey, min qabl. Sebelum ini, saya telah mendengar tentang seni kungfu sebelum ini. Walakin akan tetapi, hadha mukhtalif tamaman min fan kungfu. Ma huwa? Walakin akan tetapi, hadha mukhtalif tamaman, ini berbeza sama sekali. Hadha ini mukhtalif berbeza tamaman sama sekali. Min daripada fan seni kungfu. Ma huwa apa dia? Okay. Saya terus terjemah pula ni. Alright. Awansh ismuhu silat. Wahadha fan lidifa'an nafsi indal malayuyin. Amma kungfu fahuwa fan yunsab ila siniyin. Wal hunud lahum fan silambam. Betul. Ismuhu silat. Namanya silat. Wahadha fan, dan ini seni
lidifa untuk mempertahankan diri an-nafsi inda dalam kalangan al-malayuyin orang-orang Melayu. Okey, namanya silat dan ini adalah seni mempertahankan diri dalam kalangan orang-orang Melayu. Amma kung fu fahuwa fan, adapun kung fu ni, fahuwa maka dia adalah fan, okey, seni yang dinisbahkan, yungsab ni, dinisbahkan kepada orang-orang Cina. Okey, as-siniyin, orang-orang Cina. Okey, yang dinisbahkan ataupun yang disandarkan kepada orang-orang Cina. Maksudnya kung fu ni untuk orang Cina, silat lil malayuyin, kung fu lil siniyin, maksudnya macam itulah. Baik. Wal hunud lahum fan silambang. Okey, dan orang-orang India, al-hunud ni maksudnya orang-orang India. Al-hunud, okey. Lahum untuk mereka fan seni silambang. Silambang tu rupa dia macam mana? Ni ha. Ni. Okey. Ha. Yang dia pakai kain putih tu. Ha, itu dia silambang. Ha. Seni mempertahankan diri li al-hunud, ya. Fan li difa' an-nafsi lil hunud nusammihi silambang. Okey. Baik. Hal anta mahir fi fan silat? Adakah awak mahir dalam seni silat? Okey, mahirlah, pakar. Ha? La lastu mahiran walakinnani a'rif minhu qalilan wa li hadzal fan libas khas launuhu aswad. La, tidak. Lastu mahiran, saya tidak mahir. Walakinnani, akan tetapi saya. A'rif, tahu. Minhu, tentangnya. Qalilan, sedikit. Ha? Tidak, saya tidak mahir. Walakin nani, akan tetapi saya. A'rif, tahu. Minhu, tentangnya. Qalilan, sedikit. Saya tahu tentangnya sedikit. Walihadhal fan libas khas launuhu aswad. Okay. Walihadhal fan, dan untuk seni ini. Ha, libas khas, pakaian khas. Libas tu pakaian. Khas. Launuhu namanya, namanya pula. Launuhu warnanya aswad. Ha, launu warna, launuhu warnanya aswad hitam. Ha. Dan untuk seni ini, pakaian khas warnanya hitam. Aswad hitam. Baik. Okey. Hadha huwa al-hiwar al-thalis. Okey. Tentang ma'rad al-funun lidifa' an-nafsi. Penting ni perkataan al-funun lidifa' an-nafsi. Seni mempertahankan diri. Baik. Lil malayuyin nusammihi silat. Lil sainiyin nusammihi kung fu. Li al-hunud nusammihi silambang. Itu dia. Ha? Alright. Hal indakum ayu soal? Si soal? Ada soalan? Lah, Ustazah. Alright. Izwan, ada soalan, Izwan? Okay. Ada soalan. Alright. Jaya. Okay. Nakti ila ikra thumma raddid. Ini kita ada dua juga. Okay, ada dua. Alright. Ikra' thumma raddid alif. Okay. Yang ni kita nak praktiskan ayat yang lastu mahiran tu. Ayat yang terakhir. Lastu mahiran. Maksudnya saya tidak mahir. Okay. Kalau Hanifah yang cakap, awak kena tambah ta marbutah di hujung ya. Lastu mahirah. Mahirah. Rata marbutah. Lastu mahirah. Kalau Afiq yang cakap, lastu mahiran. Okay. Tak ada ta marbutah. Saya tidak mahir. Fi fan silat, dalam seni silat. Walakin nani, akan tetapi saya, a'rif minhu qalilan, saya tahu sedikit tentangnya. Okey, samalah maksud dengan yang atas ni. Lastu mahiran, walakin nani a'rif minhu qalilan. Baik, kita tengok. Seakan-akan macam ayat tadi.
Okay. Lastu ja'ian. Ha. Saya tidak lapar. Ja'i ni lapar. Okay. Saya tidak lapar kepada makanan. Ha. Kepada makanan ila ta'am tu. Okay. Kalau Nurin yang cakap, tambah ta marbutah lah ya. Lastu ja'i'ah. Lastu ja'i'ah ila ta'am. Walakin nani akan tetapi saya akul minhu qalilan. Ha, akan tetapi saya makan. Akul tu makan. Minhu qalilan sedikit. Sedikit daripadanya lah. Akan tetapi saya makan sedikit daripadanya. Okay. Walakin nani akul minhu qalilan. Taib. Lastu atshanan ilal ma' saya tidak dahaga kepada air. Atshanan tu. Kalau Afiq yang cakap atshanan. Tapi kalau Sofia, atshanah. Tambah ta marbutah. Ya? Saya tidak dahaga kepada air. Walakin nani akan tetapi saya asyrab minum minhu qalilan. Daripadanya sedikit. Akan tetapi saya minum daripadanya sedikit. Minum sedikitlah maksudnya ya. Alright. Okey, itu untuk alif. Okey, cara-cara awak nak menggunakan lastu mahiran, lastu ja'ian, lastu atshanan dan boleh lagi lah. Okey, untuk vocab-vocab yang lain. Baik, nanti ila al-akhir ba. Okey. Hal anta mahir fi fan kung fu? Okey, ini kita praktiskan. Dia dah ke sana pula. Okay. Okay. Right. Yang ini ya, untuk ba hal anta mahir untuk ayat yang ini. Hal anta mahir fi fan silat? Adakah awak mahir dalam seni silat? Okay. Ini kalau Abdullah tanya awang. Tapi kalau Abdullah tanya perempuan Fatimah, awak kena tukar ni. Anti mahirah. Anti mahirah fifan silat. Baik, daripada ayat tu kita boleh guna. Hal anta mahir fifan kungfu. Adakah awak mahir dalam seni kungfu? Ini cara jawab dia. La lastu mahiran. Tidak, saya tidak mahir. Kalau perempuan, lastu mahirah. Sama lah macam alif tadi. Okay, tambah ta marbutah. Baik. Hal anta mahir fi fan taekwondo? Adakah awak mahir dalam seni taekwondo? Okay. Taba'an, sudah tentu. Hasal tu saya telah mendapat. Fi'il madhi ni untuk saya ya. Saya telah mendapat. Hasal tu ala. Ala ni saya tak terjemahkan ya sebab hasala ni biasanya dia datang satu package dengan kata sendi ala. Ha? Dia datang sekali. Hasal tu'ala al-hizam. Hizam ni maksudnya tali pinggang. Al-aswad, hitam. Saya telah mendapat tali pinggang hitam. Okay? Tali pinggang hitam. Right? Okay. Hal anta mahir fi fan wushu? Adakah awak mahir dalam seni wushu? Wushu. Okay. La, ma'am di fikrah. Tidak, saya tidak ada apa-apa idea. Dia tak tahulah maksudnya. Jadi boleh jawab, la, ma'am di fikrah. Tidak, saya tidak ada apa-apa idea tentangnya. Okay. Ini cara jawablah yang boleh awak gunakan. La, lastu mahiran. Taba'an, hasaltu ala. Okay. La, ma'am di fikrah. Okay. Ini cara jawapan dia. Baik. Okey, hal indakum ayu soal? Ada soalan untuk kita punya ikra' thumma raddid ni? Soal? Okey, Atika? Tak, Ustazah. Alright. Okey, kita minta Afiq dan Izwan untuk baca petikan tadi ataupun hiwar tadi. Fadal ya Afiq wa Izwan. Afiq mungkin antabda. Mulakan ya. Baik, sudah. Afiq, alright. Juga dari Jilum. Wih, baik. Sudah. Okey, fadal. Laptop dia buat hal, sudah. Okey, dah okey, dah okey, dah okey. Alright, okey. Saya awang, sudah. Nam.
Bismillahirrahmanirrahim. Nahnu al-an fil ma'rad al-funun ad-dafa an al-naf. Lid-difa tu. Lid-difa. Oh, lid-difa. Lid-difa an-naf. Okay. Azim, sami'tu an-fan kun-fu min-kobli. Walakin hadha muhtalif tamama min-fan kun-fu mahuwa. اسمه السلال وهذا فن للدفاع النف عند الملايويين ملايويين ملايويين أما كونفو فهو فن ينسب إلى الصينيين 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 والهنود لهم فن سيلمبام أمدو تو Walhunud betul lah, kung fu dia tadi. Silambam. Silambam, sudah. Okay. Al-anta mahir fi fani silambam. Okay. La lastu mahira walakinnani a'rif minhu qalilan. Walihada al-fannan libas asal launuhu aswad. Okay, Jair. Okay, syukran ya Afiq wa Izwan. Baca jangan laju sangat. Okay, alright. Baik, Ustazah. Alright. Okay, syukran ya. Okay, saya nak mencari dalam 1, 2, 3, 4, 5 orang lagi yang belum saya sebut nama. Yang belum buat bacaan. Hidayah, Aina Afiqah, Khairani, Irnani, Azanisa, Farah, Fatin Hanani, Atika, Hanifah, Nurin Maisarah, Sofia, Nurin Nuwaira, Alia Zulaikha, Afiq Izwan. So, apa lagi? Syairah Nadia, dia terkecuali lah sebab dia punya mic tu. Apa lagi yang belum? Ustazah. Hazika, Mazatu dengan Alia Adriana share dengan Fatin. Okay, Fatin Hanani. Kan? Yep. Hazika lagi, siapa lagi? Ustazah Alia Adriana. Ustazah Hazrina masuk sebab dia tak sihat. Okey, siapa? Hazrina. Hazrina. Hazrina, oh ni apa Hazrina Alisa? Lama saya tak, ni dia tidak respon. Mana dia? Dia tak sihat? Okey, tak apalah. Alright. Okay, Hazikah dan Alia Adriana. Ikra. Mulakan dengan Hazikah. Okay, Hazikah, ikra. Ikra. Okay. Nahnu al-ain fi ma'rad al-funun lidifa'ainaf. Azim, samitu an-fan kun-fu min qabl. Walakin haza muhtalif tamaman min fan kun-fu ma huwa. Okay. Ismuhu silat wa haza fan lidifa an-naf inda al-malayuin. Amma kunfu fahuwa fan yunsab ila siniin wal hunud lahum fan silamam. Hal anta mahir fi fan silat? La, lastu mahiran walakinani a'rif minhu qalilan. Wa dihaza al-fan libas has launuhu aswad. Okey, Jayid. Okey, syukran ya Hazikah wa Alia Adriana. Okey, Fatin, seorang lagi siapa yang share? Mai Zatul. Okey, Mai Zatul, ikra. Yang ini pula. Ni, Alif. Lastu mahiran fi fan silat, walakin nani
أعرف منه قليلاً. لست جائعاً إلى الطعام ولكنني أكل منه قليلاً. لست عطشاناً إلى الماء ولكنني أشرب منه قليلاً. Okay, ممتاز جيد. Okay. So kita ada seorang lagi. Siapa yang nak membaca ni? Yang saya tak panggil lagi ni. Zalika dengan saya Ustazah. Sebab lain dia sebut. Zalika. Alright. Okay. Fadal ya Zalika. Inilah orangnya. Okay. Yang mana Ustazah? Okay. Yang mana? Hal anta mahir fi fan kung fu? La, lestu mahiran. Hal anta mahir fi fan taekwondo? Taekwondo. Anak lah pula. Hasal tu alal hizam aswad. Hal anta mahir fi fan wushu? La, ma indi fikra. Okey, jayid. Okey, syukran ya Zalika. Baik, khalas dah. Kita dah habis dah. Okey, dan semua dah baca dah. Right, kita ada 21 orang. Kecuali Hazrina tak sihat dengan Sharon Nadia, mic dia rosak. Okey, yang lain semua dah baca. Baik. Okey, sekarang ni yang latihan ni awak boleh buat kejap lagi. Okey, ajib anda as'ilah al-atiyah. Jawab soalan berikut. Okey, yang ini berkaitan dengan Awanj tu lah. Okay, Aina Awanj wa sadiquhu al-an. Di mana Awang dan kawannya sekarang. Hal sami'a Abdullah anfan silat min qabal. Adakah Abdullah itu pernah mendengar tentang seni silat sebelum ini? Okay. Lil hunud fan difa'an nafsi mahuwa. Untuk orang India ada seni mempertahankan diri. Mahuwa apa dia? Awanj ya'rif al-kathir an fan silat. Hal hadha sahih? Awanj dia tahu banyak tentang silat. Adakah ini betul? Rakam khamsa, udhkur ba'dal funun lidifa'an nafsi fi Malaysia. Sebutkan beberapa jenis seni mempertahankan diri di Malaysia. Okay. Ajib. Bilogat al-Arabiyah lah. Okay. Baik. Okay. Ini soalan untuk yang petikan yang sebelum tu. Okey, kita ada mufradat sikit sahaja. Okey. Yang pertama, raqsah as-saif. Tadi kita dah jumpa tarian pedang. Sibak al-hujan ataupun al-jimal. Okey, ni lumba kuda. Lumba kuda pula. Lumba unta. Sibak ni lumba. Ya. Al-jimal, unta. Baik. Sa'id as-sukur. Maksudnya, sa'id ni... Kalau Saidul Asmat tu, dia memancing ikan kan. Kalau Saidul Sukur, dia macam takkan memancing burung helang. Apa tu? Menangkap burung helang macam tu lah. Memburu helang. Cantik kot, memburu helang. Alright. Kemudian Al-Khurbaqah tadi, Dam Aji tu. Okay. Saya sebut Dam Aji, tapi dia punya ni Khurbaqah lah. Alright. Al-Qadib At-Tawil, galah panjang. Okay. Tintinj, ni lah permainan tintinj. Okay. Silambam, ni permainan orang India tu. Silambam, right? Okay, so itu kita punya vocab, al-mufradat, right? Dan seterusnya tadribat latihan yang mana awak boleh buat dalam masa setengah jam lagi. InsyaAllah kita sambung nanti pada hari Khamis ya untuk... latihan ni untuk perbincangan latihan ya. Alright, saya terangkan dulu tadribat latihan wahid sahih sahih al-akhta, wahid sahih al-akhta, betulkan kesilapan. Ini adalah salah satu komponen awak punya writing test ya, betulkan kesilapan yang mana perkataan berkala hitam ataupun bergaris tu. Lasta adri kaifiyataha. Kenapa lasta ini salah, ha? Kena carilah apa kesilapan dia. Lifan silat lib khas launuhu sauda. Sauda ni kenapa salah?
kasing lu'bah taklidi. Kenapa taklidi ni salah? Unzur ya Hamida. Kenapa unzur salah? Al-ma'rad azimah. Kenapa azimah ni salah? Betulkan dia dan letak di sebelah ni lah ya. Okey, ini untuk sahih al-akhtak. Cuma rakam itnan, hawil kama fil mithal. Awak boleh baca petikan ini. Perhatikan tulisan yang berkala hitam tu. Bold tu. Okey. Yang ini sebenarnya adalah satu petikan yang muzakkar, lelaki. Syafiq Arabi. Syafiq orang Arab. Okey, dia menggunakan kata kerja untuk Syafiq lah. Yuhibbu, yadri, yadullu. Okey, kata ganti nama pun lelaki. Baik. Okey, apa yang perlu awak buat ialah di sini. Telah bertukar kepada Syafiqah. Syafiqah Arabi ya. Syafiqah orang Arab. Jadi kata kerja apa semua tu, kata ganti nama semua tu awak kena tukarkan kepada Syafiqah lah, kepada perempuan ya. Okey, rujuk yang ni dulu. Kemudian perkataan itu akan berada di sini. Macam ni kan, wahuwa yuhibbu kan. Wahia dia jadi apa. Maksudnya macam tu lah. Jadi awak kena isikan tempat kosong tu. Menggunakan kata kerja ataupun kata ganti nama yang sesuai lah untuk perempuan ya. Alright, ini nombor dua. Ada soalan tak setakat ini untuk latihan awak? Boleh faham tak? Boleh ya? Right, cuba buatlah. Okey, seterusnya latihan ketiga, suaikan. Hua mahir, apa dia? Ini macam lengkapkan satu ayat dengan sempurna lah, tapi awak suaikan ya. Alright, yang keempat ialah arba'ah istabdil kama fil mithal, tukarkan sebagaimana contoh. Uhibbu dhalikal ma'rad, saya suka pameran itu. Tukarkan kepada anta, uhibbu jadi tuhibbu. Kalau ada kata ganti nama yang perlu ditukarkan, itu melibatkan kata kerja. Ya, anta tuhibbu. Kalau raksah, raksah ni ialah tarian kata nama. Biasanya kita tukarkan di bahagian kata nama. Jadi al-ma'rad tukarkan kepada raksah. Alright, tarian kan. Kemudian kita ada huwa, kita ada lu'bah, kita ada hiya, kita ada mumathilun, kita ada nahnu. Okay, yang mana yang melibatkan kata ganti nama, tukarkan untuk bahagian kata kerja ni kena berubah. Yang mana menggunakan kata nama ni al-lu'bah, al-mumathilun, ini kata nama, letakkan, tukar di bahagian kata nama lah. Di bahagian raksah ni, di bahagian ma'rad ni. Okay. Jadi macam tu lah untuk awak tukarkan ya. Alright. Ada soalan boleh tanyalah ya. Rakam arba'ah. Wa akhiran, rakam khamsah ini tarjim al-jumal al-atiyah ila lughatil arabiyah. Terjemahkan ayat-ayat berikut ke dalam bahasa Arab. Ni semua ni benda ni kita dah belajar lah. Dia punya vocabnya. Tertarjim ila lughatil arabiyah. Ayat. Okay. Syukran jazilan. Khalas. Okay, habis. Okay, hal andakum ayu soal? Okay, soal. Qabla an natawaqqaf, sebelum kita berhenti dan awak boleh sambunglah untuk latihan ya. Kita bincang insyaAllah pada hari Khamis nanti. Okay ya, boleh faham pelajaran kita hari ni? Hal fahim tom? Fahim na. Okay, insyaAllah. Okay, jadi kalau tak ada soalan, kita habiskan kelas kita dengan tasbih kifarah dan surah wal asri lah. Okay, insyaAllah sanaltaqi fi yaumil khamis insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Syukran, Ustazah.